Hai, hari ini saya akan kongsikan bagaimana cara-cara untuk edit video ala-ala ML Studio. Jom! Assalamualaikum dan selamat malam. Saya Izmar dan selamat datang ke channel Mar The Legend. Jangan lupa tekan subscribe dan loceng untuk dapat update dari channel saya. Mohon syukriya. Okey, semalam ada member aku ada respon dekat status aku. Dia cakap, terbaik Ma. By the way Ma, kau pernah tengok ML Studio punya video cara dia orang edit? Kalau kau buat cara edit gitu dekat channel YouTube kau mesti menarik. Try Ma. Hehe. Semoga sukses selalu. Baik, aku rasa dia nak suruh aku untuk buat video cara edit video ala-ala ML Studio kan. Okey, ini adalah contoh dia. Okey, ini adalah contoh macam mana ML Studio buat ataupun edit video dia. Jadi aku rasa hari ni aku akan kongsikan kepada korang semua macam mana untuk edit video. Okey, jom follow. Jadi itu saja video untuk kali ini. Semoga video ini dapat memberi manfaat kepada korang semua. Baik. Okey, jika korang suka dengan video ni, jangan lupa subscribe dan juga tinggalkan komen dan juga cadangan. Jadi sekian itu saja daripada Mudah The Legend. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan jumpa lagi. Bye.